Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay, so untuk hari ni kita akan masuk topik 6 lah, processor, structure dan juga function. Okay, untuk learning objektif untuk chapter ni kita akan dapat 4 benda ni lah. First, kamu dapat distinguish di antara user visibility dan control atau status register. Kamu dapat discuss macam mana, apa purpose setiap register tu. Kamu dapat summarize instruction cycle dan kamu akan dapat discuss principle behind instruction pipelining dan macam mana kita nak gunakan pipelining tu. Lepas tu kita akan comparekan beberapa jenis pipeline hazard lah. Okey, untuk processor organization. Okey, untuk processor organization kita akan tengok 5 benda ni lah. Fetch instruction, interpret instruction, fetch data, process data dan juga write data. Okey, kita tengok apa itu fetch instruction. Okey, fetch instruction ni adalah salah satu proses bila processor tu dia baca setiap instruction yang ada dekat dalam memori. Memori boleh jadi register, cache dan juga main memory lah. Okey, lepas tu interpret instruction. Okey, interpret instruction ni adalah apabila kita decode instruction tu untuk kita dapatkan apa action yang diberi oleh instruction tu lah. Okey, lepas tu fetch data. Fetch data ni okey, the execution of instruction may require reading data from memory or an IO module lah. Maksud fetch data ni kita nak dapatkan data daripada memori ataupun input dan output modul. Okey, lepas tu processor data. Proses data. Okey, proses data ni dia adalah satu salah satu cara untuk kita proses data lah. Okey, dan processing data tu boleh berlaku dalam bentuk arithmetic ataupun logic operation. Lepas tu write data. Okey, write data ni adalah untuk execution lah. Dia akan execute dan write data tu sama ada dalam memori ataupun ke dalam input dan output modul. Okey, kita tengok register organization. Okey, untuk register organization, okey, ada beberapa set of register dan function dia lah. Okey, kat sini kita tengok yang register dalam processor ni ada dua rows. Okey, rows pertama adalah user visible register dan rows yang kedua adalah control and status register. Okey, kita tengok user visible register ni. Okey, user visible register ni dia akan enable machine ataupun assembly language programmer untuk minimizekan memory refund by optimizing use of register. Maksud dia kat sini yang kita boleh nampak proses register tu lah melalui assembly language tu. Okey, dan macam mana assembly language tu fetch data dan juga minimizekan data untuk main memory nantilah. Okey. Lepas tu untuk control dan status register ni, okey, untuk control dan status register ni dia adalah salah satu register yang akan control operation dalam processor tu lah, dan dia lah yang akan bagi tahu status yang apa sedang berlaku dalam processor kita tu. Okey, kita tengok user visibility register. Okey, user visibility register ni adalah salah satu machine language lah untuk kita executekan benda yang ada dalam processor tu. Okey, kita boleh categoriskan dia dalam beberapa karakteristik lah. First, general purpose karakteristik. Kedua, data. Ketiga, address. Dan yang last sekali adalah condition code lah. Okey, general purpose dia adalah untuk kita assignkan function kepada processor tu melalui programmer lah. Itu dah general purpose dia. Okey, data dia, okey, dari segi data pula, dia adalah macam mana kita nak buat register tu supaya boleh hold data dan buat calculation operation lah melalui address, operand address tu. Okey, lepas tu address. Okey, address ni macam kita dah tengok lah dalam chapter sebelum ni. Data yang dimasukkan akan disetkan address masing-masing lah dekat dalam memori dia. Okey, dan macam mana pembahagian address tu? Pembahagian tu dibahagikan kepada segment pointer, index register dan juga stack pointer lah. Okey, itu adalah address mode untuk user visible register lah. Lepas tu karakter seterusnya adalah condition code lah. Condition code ni adalah macam mana kita setkan processor hardware tu
bit set by processor hardware as a result of operation. Okay, macam mana kita nak setkan processor hardware tu based on bit tu lah. Daripada address tu kita masukkan dalam bentuk binary number kan. Okay, lepas tu binary number ni lah yang akan disetkan sebagai condition dekat dalam processor hardware tu lah. Contoh macam arithmetic operation, ALU lah. Okay, kita tengok control and status register. Okay, dekat sini untuk instruction execution, control dan status register akan buat 4 register proses lah. First, programmer counter. Okay, programmer counter ni dia adalah macam kita tengok dalam chapter awal tu lah, dia adalah salah satu proses untuk kita dapatkan kat mana benda tu ada based on addressing lah. Maknanya dia akan buat counter based on addressing yang ada dekat dalam memori tu. Lepas tu instruction register ni kalau instruction register ni dia more kepada instruction lah. Kita dah dapat address dia dekat mana address yang contain data tu kan. So sekarang kita nak bagi instruction dekat data tu. So instruction register akan buat kerja tu lah. Lepas tu seterusnya memory address register. Memory address register ni untuk kita dapatkan address yang ada dekat dalam memori. Macam PC dengan IR tu more kepada CPU lah. Kalau MAR dengan MBR ni more kepada memori. Memory address register tu adalah untuk kita allocate dekat mana data tu based on address dalam memori lah. Lepas tu memory buffer register ni dia more dia more kepada proses bila kita nak buat writing dalam memori tu. Instruction cycle. Kita tengok instruction cycle. Untuk instruction cycle dia ada 3 stage lah. Kita dah tengok dah pun contoh-contoh instruction cycle ni dekat awal-awal chapter. So kat sini saya nak explain detail lah dekat kamu. Untuk instruction cycle ni dia ada 3 proses lah. Fetch cycle, execute cycle, juga interrupt. Fetch cycle ni adalah salah satu proses untuk kita dapatkan data daripada memori ataupun processor lah. Untuk execute ni pula macam mana kita nak interpretkan opcode ataupun data yang kita dah dapat daripada memori dan processor tu. Interrupt pula. Interrupt ni dia berlaku bila kita nak buat satu proses yang lain ketika proses fetch dan execute sedang berjalan lah. Itu adalah interrupt. Selain tu dia ada 2 additional proses juga dekat dalam instruction cycle ni. First adalah indirect cycle, yang kedua adalah data flow lah. Kita tengok apa itu indirect cycle. Indirect cycle ni may require memory access to fetch operand. So dia memerlukan memory access lah untuk dia dapatkan operand ni. Lepas tu dia punya proses dia punya address pun mau kepada indirect addressing lah. Dan dia adalah salah satu proses additional dalam instruction subcycle. Kita tengok data flow. Data flow berlaku dalam instruction fetch dan juga data fetch. Dalam instruction fetch ni kita akan fetch data. Lepas tu kita akan buat program counter untuk kita dapatkan part mana yang kosong untuk dia buat processing tu. Lepas tu bila dah dapat address dia akan move kepada memori lah. Dan bila dah move kepada memory addressing register akan ambil part data flow ni. Lepas tu macam mana dia nak pergi kepada memori tu, dia akan melalui address bus lah. Lepas tu ketika data flow akan ada satu proses kita panggil sebagai control unit lah. Control unit ni adalah proses yang akan request bila kita nak baca data dekat dalam memori. Lepas tu bila data tu kita dah move kepada memory address register, result kita dah ada proses dekat dalam memory address register ni, kita akan dapat result lah untuk kita execute. Lepas tu execute punya proses ni dia akan place ke dalam database untuk dihantar kepada execution lah. Dan sebelum dihantar kepada untuk hantar kepada database ni, dia akan copy data tu kepada memory buffer register lah, kemudian kepada instruction register, baru dia executekan benda tu. Itu adalah instruction fetch lah. Kalau untuk data fetch, tadi mau kepada instruction. Untuk data pula, bila dah ada dekat instruction register tu, instruction register akan check data tu. Bila dah check data tu,
Okey, kalau data tu adalah dalam indirect addressing, maknanya dalam memori lah. Dia akan buat satu proses indirect cycle lah. Okey. Macam mana proses indirect cycle ni? Indirect cycle tu dia akan follow 3 point ni lah. Write most and bit of MBR, transfer to MAR, control unit request, memory addressing, lepas tu result move kepada MBR. Ini adalah 3 proses bila data tu adalah indirect addressing lah. Okey, kita tengok data flow bila berlaku interrupt. Okey, data flow bila berlaku interrupt, current program counter ni dia akan save proses yang sedang berlaku dan pergi kepada interrupt. Okey, content yang ada dekat dalam program counter tu akan dikopi kepada memory buffer register. Okey, lepas tu akan ada satu special memory location. Contoh dia stack pointer lah. Dia akan loadkan interrupt punya proses tu ke dalam memory address register lah. Lepas tu memory buffer register ni dia akan return proses interrupt tu ke dalam memory. Lepas tu program counter ni dia akan load dekat mana interrupt tu disimpan based on address, dan dia lepas dah settle interrupt tu dia akan buat next instruction lah untuk dia fetch. Okey, untuk data flow execution pula. Okey, untuk execution pula dia boleh jadi dalam pelbagai bentuk, depend on instruction dan execution yang kita nak lah. Dan proses yang akan terlibat dengan memory data flow execution ni adalah memory read or write, input and output, register transfer dan ALU operation lah. Okey, kita tengok instruction pipelining. Okey, instruction pipelining. Okey, instruction pipelining ni dia ada strategi dia sendirilah. Okey, untuk pipelining strategi ni, instruction pipelining. Okey, dia punya proses sampai sama je dengan assembly line dekat dalam manufacturing plant lah. Okey, an assembly line take advantage of the fact that a product goes through various stage of product lah. Okey, dalam assembly line dalam pipelining ni dia akan take satu advantage pipelining process lah. Yang pipelining ni dia ada beberapa stage of production. Kita akan tengok nanti apa stage-stage tu. Okey, by laying the production process out in the assembly line, product at various stage can be worked on simultaneously lah. Maksud dia kat sini, bila assembly line ni follow stage-stage yang ada dekat dalam pipeline strategi ni, so setiap proses, so komputer ni boleh buat beberapa proses secara serentak. Okey, dan proses ni dipanggil sebagai pipelining lah. Okey, kenapa dia bagi panggil sebagai pipelining? Sebab struktur dia yang berbentuk, okey, jap mana lukis, saya nak cari pen jap. Okey, yang berbentuk seperti pipe lah. Dia ada pipe dia, lepas tu akan extend sikit ke depan, lah. So proses dia ada beberapa part stage ni boleh berlaku secara serentak lah. Itu maksud pipelining strategi tu. Okey, kita tengok instruction pipelining. Okey, instruction pipelining, okey, ada dua jenis, dua stage lah, fetch instruction dan juga execute. Okey, ini adalah stage untuk instruction pipelining lah. Satu proses dia untuk simplified view adalah standard process lah. Kita fetch, lepas tu kita execute. Kalau untuk expand view pula, dia akan ada proses wait dan juga new address untuk next instruction lah. Okey, ni adalah instruction proses product line tu lah yang ada dekat dalam pipeline ni. Semuanya ada 6 stage lah. Okey, fetch instruction, decode instruction, calculate operand, fetch operand, execute instruction dengan write operand lah. Fetch instruction ni dia adalah satu proses untuk kita baca next expected instruction kat dalam buffer. Lepas tu decode ni dia punya function adalah untuk determine opcode dan operand specifier lah. Lepas tu calculate operand ni adalah untuk di-calculate menggunakan program counter tu lah untuk address dia dapatkan address dekat mana data-data tu disimpan. Okey, untuk fetch operand ni, okey, fetch each operand. Okey, dia akan fetch setiap instruction yang daripada data lah daripada memori.
Okay. Dan juga data ke dalam register. Okay, untuk execute instruction ni pula dia akan perform execution process lah. Lepas tu write operand ni sebenarnya kita buat untuk kita simpan data ke dalam memori. Okay, ni adalah proses pipelining. Okay, kalau kamu nampak ni kan, proses dia macam unjak-unjak sikit kan dalam bentuk pipelining. Okay, ni adalah proses yang berlaku secara simultaneously lah. Maknanya proses dia akan jadi lebih cepat. Okay, untuk instruction pipelining. Okay, instruction pipelining. Okay, ini adalah summarize untuk instruction pipelining lah. Dia bagi tahu yang dia ada 6 stage pipeline. Lepas tu dia adalah summarize daripada gambaran ni. Dia ada 6 stage. Okay, dia ada 6 stage dan keseluruhan proses dia ada berlaku dalam 9 instruction lah. Based on 54 time unit kepada 14 time unit. Maknanya kalau kita tambah overall dalam bentuk pipelining tu, proses dia akan berlaku dalam 54 time unit lah. Tapi disebabkan kita menggunakan instruction pipelining, dia just berlaku dalam 14 time unit je. Kalau kita kira keseluruhan ni, kita dah akan dapat 54 time unit. Tapi bila kita buat proses pipelining, kita dapat 14 time unit saja daripada 9 instruction. Okay, untuk pipelining dia ada 2 major problem lah. Okay, problem pertama adalah unconditional branch. Yang kedua adalah conditional branch lah. Okay, unconditional branch ni dia berlaku apabila berlakunya alter dekat dalam sequential program flow. Maknanya program counter tu dia loading lah untuk cari dekat mana target address tu. Okay, itu adalah unconditional branch. Okay, untuk conditional branch ni pula, okay, dia akan based on condition yang disetkan. Kalau condition tu meet, baru dia buat proses tu. Kalau condition tu tak meet, dia takkan buatlah proses tu. Okay, so bila berlakunya branch penalty ni, akan berlaku gap flow lah macam ni kan. Gap flow berlaku maknanya proses tu tak dibuat dan dia dibuat tapi dia akan extend time. Itulah masalah dia. Okay, ini adalah flowchart untuk pipeline lah. Okay, saya boleh faham. Dia sama je macam apa saya explain. Okay, untuk pipeline hazard. Okay, untuk pipeline hazard dia ada, okay, kita tengok. Okay, resource hazard, data hazard dengan, okay, dia ada 3 jenis hazard lah. Resource hazard, data hazard dengan control hazard. Okay, untuk resource hazard ni, dia adalah satu masalah yang occur bila when 2 or more instruction that are already in pipelining need the same resource. Maknanya instruction tu dia memerlukan resource yang sama. Bila instruction tu memerlukan resource yang sama, okay, dia akan berlaku permasalahan untuk kita executekan data tu lah. Okay, data dia akan jadi berbentuk serial sebab dia kena tunggu satu instruction tu guna resource tu dulu, baru next punya instruction boleh buat lah. Disebabkan tu berlakunya idle part lah kat sini. Maknanya proses ni dia nak buat proses yang sama. So dia akan delay, tunggu yang atas ni habis dulu, baru dia buat next punya pipeline. Okay, ni bila resource hazard berlaku lah. Okay, untuk data hazard pula. Okay, untuk data hazard dia ada 3 konflik lah. Read after write, write after read dan juga write after write. Okay, read after write ni, okay, dia berlaku bila berlakunya modification dalam register. Bila an instruction modify register or memory location and a succeeding instruction read the data in that memory or register location. Okay, hazard dia berlaku bila read, kita nak buat bacaan dulu baru kita write. Okay, tu adalah data hazard lah. Kita nak baca dulu tapi masalahnya data tak ada lagi. Okay, untuk write after read pula, kita nak write dulu baru kita baca.
So untuk write baru baca dia akan jadi anti dependency lah. Tadi true dependency, maknanya kita kena baca dulu baru kita boleh write, maknanya dia ada benda yang dia kena follow. Okay, kalau write after read ni pula dia anti dependency, maknanya dia boleh tulis sampai habis dulu baru dia baca operation tu. Itu untuk data lah. Untuk write after write ni pula dia berlaku bila write operation ni berlaku dalam bentuk reverse order lah. Okay, itu adalah write after write. Output dependency lah, dia based on output. Okay, untuk control hazard ni pula more kepada controlling process lah. Dia berlaku selalunya bila pipeline tu buat wrong decision dalam branch prediction ni. Okay, dan dia akan menyebabkan instruction pipeline ni dia punya proses untuk subsequent proses akan dibuang lah. Itu masalah bila berlakunya control hazard. Okay, macam mana kita nak dealing dengan branches dalam pipeline ni? Semuanya ada 5 proses lah untuk kita dealing dengan branches ni. Okay, first multiple stream, yang kedua prefetch branch target, yang ketiga loop buffer, yang keempat branch prediction, dan last sekali delay branch lah. Okay, ini adalah proses untuk kita dealing dengan branches dalam pipeline. Okay, rasanya itu saja untuk chapter ni. Kalau ada apa-apa soalan boleh tanya saya lah. Okay, terima kasih.